Hai, Assalamualaikum. Jom buat buku jurnal bersama Adventurer. Perasan tak, dah start cuti sekolah ni, mulalah kita fikir apa yang kita nak ajak anak-anak buat. Tapi sebenarnya, kalau kita tak ajak dia buat, apa yang dia kena buat, dia pun tak tahu nak buat apa. Okey, kita mula-mula nak bagi diorang excited untuk cuti sekolah. Jom kita buat jurnal dulu. Nanti dekat dalam jurnal ni, diorang boleh tulis apa yang diorang nak buat sepanjang cuti sekolah ni. Dan kita harap jurnal ni berkekalan, boleh digunakan di cuti sekolah yang akan datang. Ataupun setiap kali jalan-jalan ke, pergi mana-mana ke, piknik ke, boleh guna. Okey, mula-mula lipatkan kertas dulu. Kita jadikan daripada saiz A4 kepada A3. Kami pakai je kertas apa-apa, kertas lubang-lubang ke, kertas recycle ke, kertas tu ada gambar kartun ke, boleh je semua. Asalkan masih boleh digunakan satu belah permukaan. Okey, yang ni kita nak buat cover dia. Konon-konon mula nak warna merah. Sekali beli ukur-ukur tak muat. Tak apalah, kita tukar warna kuning. Tak ada masalah. Kita buat dia kan? Okey, lepas tu kita acu sikit. Okey, nampak macam muat. Ada sikit lah yang tak muat. Tapi tak apa. Kita kepilkan dia betul-betul. Pastikan bahagian tulang tu semua yang kita lipat tadi tu, bagi dia bertemu dan rata. Baru kita kemas. Okey, lepas tu kita tanda 1 cm, 1 cm untuk lubang kita nak jahit tulang buku tu nanti. Kita lubangkan tulang tu macam kami guna penebuk ni. Kalau tak ada, boleh gunakan paku dengan tukul. Pastikan ada pemantauan orang dewasa waktu kita guna tukul dengan paku ni. Okey, kita lubang-lubang-lubangkan dia. Lepas tu, pastikan lubang tu tembus sampai bawah tau, sebab kita nak jahit guna benang dan jarum melalui lubang-lubang tu. Okey, lepas tu kita pilih benang bulu kambing ke, benang wool ke, apa-apa benang pun okey asalkan yang tebal sikit. Kalau tak ada, pakai benang jahit biasa, tapi pastikan benang tu kita buat beberapa lapis lah, macam 5-6 lapis supaya dia betul-betul tebal. Sebab kita nak pegang buku kita ni tau. Okey, lepas tu kita jahit. Jahitlah macam mana yang kawan suka. Kalau kawan tak pandai jahit, tak apa. Tak cantik pun tak apa. Asalkan semua lubang tu dimasukkan benang dan bercantum. Bila benang tu dah siap jahit sampai ke hujung, kita biar lebih sikit dan kita boleh pasangkan corak-corak ni untuk jadi penanda buku. Cantik kan? Ada kumbang dengan ada bentuk kereta untuk penanda buku. Okey, lepas tu kita rapikan dan siaplah buku.